Enggak kita main yang Maya bulan, main tu main yang gimana TV juga, tapi main tu main itu kan. Main tu main itu. Oh gimana yang nambah, tengke lagi. Gimana yang apa? Gimana yang bakal awan yang di ujung juga itu nih, wah gimana nambah. Eh iya nih. Mau dek ni lepungan. Kau berapa tahun ini ni? Eh. Main yang ni Maya bulan ni ni. Maya bulan mana ni? Abulah ni ni. Ah, wah main yang nambah, tiri wah main yang itu. Nampi tu mana macam tu? Berapa? Ah, ya, gue main yang itu. Nampi dek, kau jumpi ni gue ni. Ah. Abul. Hey. Abul. Abu. Abul. Eh, itu ala no abul leh. Ah, ya nama itu. Wah, mana abul leh? Iya, baik. Mana? Merta cakap dia bangle tanya nak. Oh, wah mana nih? Iya, baik. Yang mana rumah ni? Mungkin ada di sana kat tahu. Oh, abul esok. Kamu tu apa? Eh, ada di mana tahu? Ada di leh anjung canwari ini. Oh. Ini cebi jual ni. Jangan ni cebi ni cebi tahu. Jangan tanya nak abul leh cebi. Iko? Iya, abul. Anak ni lagi. อ่าจ้าทำเมสแกมาเนี่ยเรื่องตัวมีอ่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ไม่พอดีป่ะอีสิเออที่สบายอันนั้นอ่ะงั้นก็ได้ทุกคนจานทุกคนอ่าจ้าตู้เจ้าเราเนี่ยเยอะไปยิ่งก็ได้ก็สมมติว่าจะจุดเนี่ยเออจะจบก็เดี๋ยวเราสิ่ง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 สิ
Mabato.